tapi kalaulah dia tak mau dia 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 memilih untuk tidak memberikan ucapan tetapi reaksi dia dengan jirannya pun agak kering maka dia, itu akan timbulkan masalah. Jadi video kali ini akan menjawab beberapa isu. Pertama boleh ke tidak seorang muslim memberi ucapan kepada rakan bukan Islam sempena perayaan mereka. Isu kedua beza di antara memberi ucapan dan turut sama menyambut. Ketiga, apa perlu hukum pemimpin negara, pemimpin negeri ataupun pemimpin masyarakat yang beragama Islam menyampaikan ucapan kepada rakyatnya ataupun ahli-ahli di bawahnya sempena perayaan mereka? Adakah hukum berbeza? Dan isu keempat, bagaimana kalau kita dijemput ke open house rakan kita yang beragama Kristian ke agama lain sempena perayaan mereka? So untuk menjawab soalan-soalan ini, mari kita dengar penjelasan dari salah seorang ahli majlis fatwa wilayah persekutuan dan beliau juga merupakan ahli majlis fatwa kerajaan negeri perlis orang ni ramai sangat hormati menghafal Quran malah banyak hadis-hadis berada dalam kepala dia dan kepakaran dia PhD dia juga dalam bidang hadis kita dengar jawapan dari Dr Kamilin Jamili Baik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh okey untuk nak meringkaskan tentang masalah ini kita tengok dulu keadaan masyarakat kita. Okey, dalam keadaan masyarakat kita uh, yang mana ada pelbagai bangsa, pelbagai agama, maka di sana kita tengok, ini kita berbicara tentang orang Islam. Jadi ada di sana orang Islam terbahagi kepada tiga pendirian. Yang pertama sekali iaitu golongan yang memang totally mereka ini tidak membenarkan sebarang ucapan ataupun menyambut perayaan masyarakat bukan Islam. Yang kedua pula yang mengharuskan ucapan tetapi dia tidak mengharuskan untuk kita menyambut perayaan agama lain. Dan masyarakat yang ketiga adalah masyarakat yang mengambil mudah iaitu yang membenarkan semua benda selagi mana kita tidak i'tikad ataupun tiada kepercayaan seperti agama tersebut. Jadi itu sikap masyarakat. Uh, tetapi kalau kita renungkan kepada pandangan para ulama di dalam perbahasan ini kita boleh tengok para ulama hanya berkhilaf kepada dua pandangan sahaja. Okey, pandangan yang pertama iaitu pandangan majoriti ulama khususnya daripada para ulama dahulu kala yang mana dihikayatkan sebagai ittifak kesepakatan para ulama dahulu kala yang melarang kita orang Islam untuk mengucapkan ucapan yang berbaur perayaan keagamaan iaitu kalau kata kita tengok satu-satu uh, perayaan agama itu, yang berkaitan dengan agama, bukan budaya. Maka para ulama dulu hampir kita kata sepakat melarang daripada ucapan itu diberikan oleh orang Islam kepada orang bukan Islam. Okey, kita tengok kepada pandangan. Kemudian kita tengok akhir-akhir ini, -akhir iaitu pada zaman kebelakangan ini, uh, maka wujudnya sebilangan para ulama juga yang kita hormati yang mengharuskan ucapan. Tetapi kalau kita kena ingat bila mengharuskan ucapan mereka tetap melarang daripada menyambut perayaan agama lain. Okey, macam mana kita nak faham tentang uh, khilaf ulama' dalam bab ini? Asasnya iaitu pengiktirafan ataupun ada unsur pengagungan perayaan agama lain. Yang ini dilarang oleh agama sama sekali. Iaitu bila mana apa-apa uh, sahaja perlakuan, ucapan yang mengiktiraf perayaan agama lain yang mengandungi unsur-unsur mempersekutukan Allah, mensyirikkan Allah, maka yang ini totally dilarang. Eh uh, event dalam al-Quran Allah Azza wa Jal menyebut dalam surah Al-Kafirun lakum dinukum waliya din. Baik, itu itu satu-satu side lah. Kemudian kalau kita tengok lagi uh, seperti uh, majlis fatwa Eropah kini hmm. yang mana mereka mengharuskan ucapan dengan syarat-syarat yang tertentu sebab ramai orang yang yang mengabaikan syarat-syarat ini iaitu yeah. sebagai contoh is antara guideline panduan yang perlu dijaga iaitu tidak meraihkan sambutan tersebut perayaan agama orang bukan Islam ini uh, kemudiannya perlulah dalam ruang lingkup seandainya keharusan itu diberikan maksudnya dalam ruang lingkup yang terhad seperti contoh sekiranya dia memiliki keluarga jiran tetangga yang mana atas dasar untuk memelihara perhubungan di antara mereka-mereka hmm. yang terdapat ini maka di atas dasar itu dibolehkan kemudian dengan syarat seperti contoh dalam keadaan yang terdesak sekiranya sebagai contoh di tempat pekerjaan sekiranya mereka tidak yeah. memberikan ucapan tersebut diboleh uh, merisikukan untuk dibuang kerja dan perkara-perkara seumpama itu maka dalam hal ini sahaja yang dibolehkan jadi hmm. para ulama semua sepakat daripada sudut perlu ada Toleransi lah di antara masyarakat hmm. berbilang agama dan bangsa. Itu yang kita panggil dalam Islam sebagai fiqhut ta'ayyush. Iaitu fiqh hmm. dalam kita uh, berhidup bercampur, bersosial bersama dengan masyarakat. Hmm. Uh, atas Islam juga yang disepakati uh, Allah Azza wa Jal berfirman وَإِذَا حُيِّتُمْ بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّ bi مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا Iaitu kalaulah hmm. seseorang itu memberikan ucapan hormat kepada kamu maka Balaslah ucapan hormatnya dengan yang lebih baik ataupun yang semisal Selain dengannya. Mm -hmm. Ya. Jadi ucapan itu, ha, itu yang menjadikan para ulama berkhilaf dalam dari segi untuk nak menentukan kadar ucapan itu. Mm -hmm. Kemudian asasnya juga adalah berdasarkan kepada sebuah hadis uh, yang mana Nabi saw ada melintas berdekatan dengan bangida ataupun di hadapan bangida jenazah seorang Yahudi. Maka mm -hmm. Nabi saw bangun berdiri yeah. hormat. Yang mana para sahabat dia kata ya Rasulullah dia ni adalah seorang Yahudi tetapi Nabi berdiri di atas dasar kemanusiaan yang hmm. mana berdi, berdiri hormat itu bukan di atas dasar kepercayaan ataupun akidah. Jadi atas dasar itulah sebahagian daripada para ulama melihat jika diberikan ucapan perayaan yang simple, yang tidak mengiktiraf kekufuran, yang tidak mencampur adukkan dengan perayaan mereka, dengan panduan -panduannya di situlah dengan panduan-panduannya diharuskan. Tetapi kita jangan deny majoriti para ulama dulu hampir kesemuanya pada para ulama dulu yang melarang. Tetapi uh, kita kena faham juga dalam segi konteks. Hmm. Cuma uh, kalau uh, Bro Amin ataupun siapa-siapa yang bertanya kepada saya, saya biasanya adalah seorang yang macam mana pun pandangan pribadi yang saya ada, saya tetap menghormati pandangan para ulama yang berautoriti di negara hmm. kita especially hmm. dalam bab ini saya agak kata is boleh boleh rujuk dulu fatwa-fatwa ulama tempatan kita tetapi hmm. kalau uh, apa nama sahabat-sahabat tanya pandangan saya mungkin di situ saya ada sedikit lah. saya melihat hmm. untuk nak kita memberikan ucapan selamat yang lebih selamat uh, hmm. contohnya um bukan satu selamat yang kira kata directly um, menunjukkan ditujukan kepada perayaan tersebut tetapi lebih ucapan seperti contohnya selamat bercuti ke selamat bergembira hmm. enjoy yourself uh, something like that yang tidak menunjukkan elemen keagamaan itu itu kalau tanya pandangan saya hmm. tetapi hmm. saya menghormati pandangan-pandangan para ulama semasa tempatan dan kita kena faham juga implikasilah katakan -kata, daripada hmm. pandangan yang kita luahkan ataupun perbuatan yang kita tunjulkan especially di public jadi penjelasan dari Dr Kamilin pertama yang mengharamkan terus tak kira menyambut ke ucapan tak boleh langsung. Kedua dibolehkan diharuskan memberi ucapan dengan syarat ucapan tidak menggambarkan kita mengiktiraf agama mereka kerana dibimbangi kita akan terjerumus ke lembah syirik dan tambah beliau lagi sama ada kita nak berpegang kepada pendapat yang tak boleh bagi ucapan terus ini teguran Dr Kamilin. Sebenarnya sekiranya kita orang Islam menunjukkan nilai-nilai Islam itu setiap ketika, setiap hari, setiap masa sepanjang tahun maka di situ sebenarnya tidak timbul isu-isu sebegini. Tetapi apabila nilai-nilai Islam itu tidak kita tunjulkan, tidak kita hidangkan kepada masyarakat bukan Islam di sekeliling kita ataupun di negara kita maka akan timbullah sama ada sekiranya kita tidak memberikan ucapan tersebut bermakna kita tiada toleransi. Tetapi kalaulah setiap ketika mereka faham bahawa apa yang kita contohnya kita hidup berjiran dengan mereka, kita hidup bersahabat dengan mereka, apa yang kita hidangkan kepada mereka akhlak-akhlak Islam yang mulia daripada awal lagi, maka mereka akan lebih understand dan faham Uh, tentang sekiranya kita berlapik ataupun kita tidak begitu direct mengucapkan ucapan-ucapan uh, sedemikian mereka akan lebih faham jika kalaulah hmm. kata kita memang semusa sebelum ni kita duk maki hamun mereka kita tak bergaul dengan baik dengan mereka tiba-tiba pada hari-hari yang mereka gembira kita pula macam agak harsh kepada mereka hmm. kita tidak mengucapkan kata yang baik, itulah yang akan timbul. Persoalan, oh ini, mereka ini tidak menghormati kita, tidak bertoleransi dengan hmm. kita. Katakanlah, seandainya ada antara pihak yang berpegang tidak harus untuk nak mengucapkan ucapan perayaan agama yang clear. Kan, hmm. seperti Merry Christmas dan sebagainya. Hmm. Maka di situ, kalau dia pandai, maka dia akan pandai memilih uslub ayat-ayat lain yang seolah-olah meraihkan keadaan si fulan terbabit yang dia sedang berinteraksi dengannya hmm. dengan pemilihan bahasa usul yang baik maka insyaallah yang itu definitely tidak akan memberikan bermasalah tetapi hmm. kalaulah dia tak mau dia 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 memilih untuk tidak memberikan ucapan tetapi reaksi dia dengan jirannya pun agak kering maka itu akan timbulkan masalah ataupun kita nak berpegang kepada boleh diberi ucapan dengan memenuhi syarat-syarat tertentu agar kita tak over dalam memegang mana-mana pendapat dan lagi satu adalah kalaulah kita berpegang dengan pandangan ni yang mengharuskan mm hmm maka di situ kita kena pandai juga untuk meletakkan keharusan itu pada tempatnya